KPM. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Cantiknya lukisan. Alhamdulillah, rezeki Allah ni. Nak ke mana ni tuan? Saya sebenarnya nak ke Mekah buat umrah. Allah Rabbi, bagusnya. Seronok ke sana ni. Alhamdulillah. Saya nak tanya sikitlah. Apa kenama pakaian ni tuan? Oh, yang ni. Yang ni namanya pakaian ihram tuan. Pakaian ihram. Yeah. Oh. Kiranya pergi sana nanti ni, kalau tak salah saya, kita ada mengerjakan tawaf. Ya, yeah, betul. Tawaf kan? Maksudnya kita keliling mengelilingi Kaabah. Ya, yeah, betul. Oh, tapi masalah sekarang ni, di sana kan kawasan ni luas. Katakanlah lah, kita ni terbatal wudu. Apa kita nak buat? Nak jarak jauh juga kan? Jauh. Tapi tak apa tuan. Sebab sekarang kita ada penyembur wuduk. Oh, penyembur wuduk. Jadi kalau terbatal, senanglah. Hanya menggunakan penyembur wuduk untuk ambil semula wuduk. Okeylah tuan. Okay, ada orang panggil lah. Oh, saya nak dulu eh. Baik. Okey, jumpa lagi insyaAllah. InsyaAllah. Semoga dapat umrah yang mabrurah. Amin. Alhamdulillah. Doa kat saya jugalah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke slot tahap 2 bersama dengan saya, Lokman Hakim. Baik, hari ini kita nak belajar tentang pendidikan Islam tahun 4 menuju Baitullah bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz Zul Azhar Abdul Kadir. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hakim, apa khabar? Alhamdulillah saya sihat. Ustaz, apa khabar? Alhamdulillah sihat walafiat. Baik, terima kasih kepada Ustaz Zul yang sudi bersama dengan kita dan kita juga bersama dengan jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Zaimi Zainal Abidin. Assalamualaikum Cikgu. Cikgu, apa khabar? Alhamdulillah, terima kasih juga kepada Cikgu yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey Ustaz, ya. Ramai yang tertanya-tanya apakah kaitan gimmick kita sebentar tadi dengan pembelajaran kita hari ini Ustaz. Baik, terima kasih Hakim. Kalau tengok gimmick tadi, Hakim mengenakan pakaian ihram. Betul okay? Ustaz. Pakaian ihram. Kalau Hakim perhatikan, pakaian ihram sendiri ada gabungan di antara dua perkataan bahasa Melayu dan bahasa Arab. Bahasa Melayu dan bahasa Arab. Dan hari ini kita nak memberi fokus kepada serapan bahasa Arab. Okey, baik. Saya yakin kawan-kawan kita yang sedang menonton tak sabar untuk belajar hari ini. Jadi saya serahkan kelas kepada ustaz. Silakan. Baik, terima kasih Hakim. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid di luar sana. Baik. Insya-Allah pada hari ini kita akan belajar serapan bahasa Arab dengan tema menuju Baitullah sesuai dengan gimmick kita tadi. Ya, betul. Ya, dalam bidang jawi. Baik Hakim, sebelum kita mulakan kelas kita, silakan bacakan doa. Boleh ustaz? Jom kawan-kawan kita angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Amin. Mudah-mudahan Allah memberi keberkatan dalam pembelajaran kita pada hari Amin. Ini. Amin. Amin. Baik Hakim, cuba kita perhatikan gambar yang ada di paparan. Tadi kita kata tema kita menuju Baitullah. Maksudnya kita bersiap untuk menunjukkan umrah. Betul. Baik. Ustaz. Hakim cuba perhatikan botol yang ada pada tangan saya ni. Botol ini namanya ialah penyembur wuduk. Penyembur wuduk. Yeah. Ada gabungan di antara bahasa Melayu dan juga serapan bahasa Arab. Penyembur wuduk. Yang mana satukah
serapan bahasa Arab itu, penyembur atau wudu. Wudu. Perkataan bahasa Arab seperti yang ada dalam slide kita ni. Tengok perkataan yang pertama, okey. Mushaf, mushaf al-Quran. Mushaf al-Quran. Mushaf al-Quran. Yang kedua, kitab hadis. Kitab hadis. Kedua-duanya perkataan asal daripada bahasa Arab. Betul. Okey. Kemudian nombor tiga, air zam-zam. Air zam-zam. Saya ulang, air zam-zam. Yang keempat, penyembur wudu. Penyembur wudu. Dan yang kelima, buku doa. Buku doa dan zikir. Buku doa dan zikir. Baik. Yang keenam, kita tengok pula yang keenam. Baik. Tabung infak. Tabung infak. Okey, cuba ulang, Hakim. Tabung infak. Betul. Ulang sekali lagi. Tabung infak. Alhamdulillah. Yang ketujuh, alat pengira tawaf. Alat pengira tawaf. Di manakah perkataan Arab itu? Alat pengira tawaf. Di hujung. Tawaf. Tawaf. Saya ulang. Tawaf. Tawaf itu ialah kata bahasa Arab. Betul, yang dijadikan bahasa Melayu. Yang berikutnya ialah sabun taharah. Sabun taharah. Saya ulang. Sabun taharah. Hakim ulang? Boleh, Ustaz. Sabun taharah. Betul. Yang yang kesembilan, debu tayamum. Debu tayamum. Hakim ulang? Boleh, Ustaz. Debu tayamum. Seperti yang ada di paparan. Debu tayamum. Dan di hujung sana, Hakim tengok. Okay. Hakim mengenakan pakaian ihram tadi, kan? Betul, okay. Ustaz. Kain ihram. Kain ihram. Ulang sekali lagi, Hakim. Kain ihram. Baik. Kain ihram. Okey, Hakim. Untuk hari ini, Hakim sudah faham, kan? Faham, Ustaz. Kita mengenal perkataan-perkataan serapan bahasa Arab. Perkataan serapan yang digunakan dalam bahasa Melayu. Betul. Okey. Sebagai contoh, kalau Hakim tengok tadi, lukisan yang saya lukiskan tadi, tak ada apa-apa. Tapi bila saya lukis, saya bubuhkan cat, warnakan, nampak perkataan tertentu. Betul. Maksudnya, dalam seharian, ada bahasa-bahasa kita ni dari bahasa lain. Okey. Boleh faham, kan? Faham, Ustaz. Alhamdulillah. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, apa dimaksudkan dengan serapan bahasa Arab ni, Hakim? Kata pinjaman bahasa Arab ialah kata yang telah digunakan sesuatu bahasa tetapi berasal daripada bahasa yang lain. Berasal daripada perkataan yang lain. Okey? Kata pinjaman dan kata serapan membawa maksud. Membawa maksud yang sama. Yeah. Contoh tadi, wudu. Bahasa Melayu kita guna. Betul. Bahasa Arab. Kata dasarnya, asal bahasa Arab. Kain, ihram. Kain bahasa Melayu. Ihram, bahasa Arab. Tetapi digunakan juga dalam bahasa Melayu kita. Yeah. Itu yang dikatakan serapan bahasa Arab. Okey, baik. Jadi itulah kawan-kawan tentang serapan bahasa Arab. Dan sekarang, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam slot tahap 2. KPM. Okey, kawan-kawan, ada perkataan-perkataan dalam bahasa Arab yang kadang-kadang kita tersalah sebut. Oleh itu, dalam segmen ini, kita nak belajar tentang membaca dengan betul bersama dengan ustaz kita, iaitu Ustaz Zul. Okey, Ustaz, silakan. Terima kasih, Hakim. Sama-sama. InsyaAllah, pada sekarang ni kita akan belajar menyebut
perkataan-perkataan serapan bahasa Arab dengan betul, insya-Allah. Hakim, ya Ustaz. Katakanlah kita ni orang Melayu kan. Tak pandai bertutur dalam bahasa Arab. Yeah. Macam mana kita nak sebut? Kita mesti merujuk kepada kamus. Betul. Ha, kamus. Kita sebut kataan kamus dalam bahasa Melayu biasa. Yeah. Tetapi sebutan sebenarnya ialah qamus. Okey. Qamus. Qamus. Ulang sekali lagi, Kim. Qamus. Alhamdulillah. Qamus. Yang kedua ialah penyembur wuduk. Penyembur wuduk. Okey, Kim. Penyembur wuduk. Baik. Okay, Hakim ulang, Kim. Penyembur wuduk. Penyembur wuduk. Okey. Mana satu perkataan Arab ni? Penyembur atau wuduk? Saya rasa wuduk. Betul ke, Ustaz? Ah, betul. Okay, Hakim perhatikan betul-betul ejaan wuduk ni ya. Baik. Okay, kataan wuduk kita sebut sama-sama. Waw. Waw. Dot. Dot. Waw. Waw. Hamzah. Hamzah. Wuduk. Wuduk. Okey, bukan waw, waw, wu. Silap ejaan dekat situ. Okey. Baik. Perkataan berikutnya ialah alat pengira tawaf. Alat pengira tawaf. Pengira tawaf. Saya ulang. Alat pengira tawaf. Macam mana rupanya? Okey, Hakim. Alat pengira tawaf tu seperti tasbih. Seperti tasbih yang mempunyai bilangan tawaf sahaja. Berapa? Baik. Berapa tawaf kita nak kena pusing tawaf? Tujuh, Ustaz. Tujuh. Maksudnya, ada tujuh dekat sini. Bulat-bulat dia panggil. Baik. Satu pusingan, dua pusingan. Inilah contoh alat pengira tawaf. Okey, Hakim ulang sekali lagi, Hakim. Baik, saya ulang, Ustaz. Alat pengira tawaf. Okey, betul. Okey, Hakim, satu lagi saya nak tanya Hakim. Hakim bisa tengok dengan alat ni, Hakim. Ini adakah mereka gunakan untuk berzikir, Ustaz? Ha, betul. Tapi apakah namanya? Namanya ialah tasbih digital. Tasbih digital. Saya nak tanya Hakim ni. Antara tasbih dan digital, mana satukah perkataan serapan bahasa Arab? Saya rasa tasbih. Betul ke, Ustaz? Betul, oleh kerana Hakim betul. Hakim, hargai diri sendiri, Hakim. Okay. Berikan bunga cantik di situ. Berapa, Ustaz? Dua. Dua bunga. Okey, terima kasih, Ustaz. Sama-sama. Teruskan. Boleh, Ustaz. Okey. Baik, seterusnya, Hakim. Seperti mana yang kita dah belajar, Hakim melihat di hadapan Hakim tu ada sesuatu kain dekat situ, Hakim. Betul, Ustaz. Kain tu warna putih. Apakah kain itu, Hakim? Kain ihram, Ustaz. Kain? Ihram. Ihram. Betul. Betul. Sekali lagi, Hakim. Kain ihram. Okey, betul. Hakim, cuba Hakim sebutkan huruf-huruf dari perkataan kain ihram. Okey, kalau kita lihat yang bahasa Arab ni, Ustaz, ya. Kaf, alif, hamzah, ya, nun. Betul. Dan ihram, alif, ha, ra, alif, mim. Betul, Hakim. Satu lagi bunga untuk Hakim. Terima kasih, Ustaz. Okey, sama-sama, Hakim. Tapi Hakim kena ingat, murid-murid di luar sana pun kena ingat, antara kain ihram, perkataan kain ihram, serapan bahasa Arabnya ialah ihram. Saya ulang, ihram. Hakim ulang, Hakim. Ihram. Ya, kain ihram. Ihram. Betul. Seterusnya, Hakim, kita pergi ke Mekah, sudah pasti kita nak banyakkan membaca Al-Quran. Al-Quran. Okey, sama-sama sebut dengan saya. Al-Quran. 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 Okey, bukan Al-Quran. Okey, Ustaz. Salah tahu. Kalau Al-Quran tu sebutannya salah. Boleh, Hakim? Boleh, Ustaz. Okay, Hakim, bantu saya, Hakim. Hakim murid yang pandai. Sebutkan huruf-huruf yang ada dalam perkataan Arab tadi ini, serapan bahasa Arab, Al-Quran. Baik, saya cuba, Ustaz. Silakan, Hakim. Yang pertama, alif, kemudian lam, qaf, ra. Betul. Hamzah. Masya Allah. Alif. Betul.
No. Ah, betul Hakim. Hakim perhatikan juga murid-murid yang di luar sana juga. Perhatikan juga selain pada perkataan Al-Quran. Baik. Huruf-huruf yang bersambung dan tidak bersambung. Supaya kita dapat banyak ilmu pada hari ini. Betul. Selain pada perkataan bahasa Arab, kita tahu juga serapan bahasa Arab dan huruf-huruf hijaiyah yang boleh bersambung. Yeah. Alhamdulillah. Seterusnya, Kim. Buku zikir. Buku zikir. Okey, Hakim ulang. Baik, saya cuba. Buku zikir. Betul. Sekali lagi, Hakim. Buku zikir. Betul. Hakim, kebanyakan murid-murid, kesilapan ada juga. Kita jangan buat salah tau. Buku bukan zikir, tetapi zikir. Lembut kan? Zikir. Macam mana nak sebut ni? Hujung lidah ni kena lekat gigi sikit. Okey. Buku zikir. Saya cuba Ustaz boleh? Silakan, silakan Kim. Buku zikir. Betul. Barulah dikatakan serapan bahasa Arabnya. Betul. Zikir. Zikir. Okey, Hakim ulang sekali lagi. Okey, saya ulang sekali lagi Ustaz. Buku zikir. Betul. Antara buku dan zikir, yang mana satukah? Bahasa Arab, pinjaman bahasa Arab. Okey, yang ni Ustaz, saya sangat yakin. Silakan. Jawapannya ialah zikir. Masya Allah, Hakim. Tepat sekali jawapan Hakim. Satu lagi bunga untuk Hakim. Okey, terima kasih Ustaz. Ya. Dan seterusnya, Hakim. Kita berada di Mekah. Labbaik Allahumma labbaik. Kita banyakkan berdoa. Doa. Doa. Okay. Doa. Dengarkan sekali lagi. Doa. Hakim sebut, Hakim. Okey, saya ulang. Dua'a. Okey. Hakim cuba sebut dan sebutkan huruf-huruf yang terdapat dalam perkataan dua'a. Okey. Perkataannya, hurufnya ialah dal, ain, betul. Alif, betul. Hamzah. Betul. Dan sebutannya, Hakim. Dua'a. Dua'a. Hakim faham dalam bahasa Melayu, kan? Faham? Dan dia juga merupakan sudah pasti serapan dari perkataan Arab itu sendiri. Okey. Boleh faham, Hakim? Faham, Ustaz. Alhamdulillah. Seterusnya, Hakim, kalau kita nak faham lebih, kita boleh dapatkan buku ini. Dan dalam ini anda membicarakan tentang serapan bahasa Arab. Contoh-contoh lain. Solat. Kita pergi ke Mekah untuk dirikan solat juga, kan? Betul, Ustaz. Dirikan solat. Kemudian, ada yang membaca kitab. Betul. Ha, kitab juga ialah serapan bahasa Arab. Okey. Serapan bahasa Arab. Okey. Baik. Solat dan kitab. Kitab. Okey, baik. Jadi itu antara perkataan-perkataan dalam serapan bahasa Arab. Dan sekarang Ustaz, kita nak berehat seketika. Boleh Ustaz? Boleh, Hakim. Baik, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam slot tahap 2. KPM. Okey kawan-kawan, untuk segmen ini kita nak belajar tentang membina perkataan dalam teks bersama dengan ustaz kita, iaitu Ustaz Zul. Okey Ustaz, silakan. Baik, terima kasih Hakim. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah Hakim, sebelum kita mulakan perkataan-perkataan yang saya akan bagi pada Hakim, saya nak kongsikan satu formula kepada Hakim supaya Hakim tidak buat kesalahan dalam menyambung huruf. Okey, Hakim cuba perhatikan dekat sini. A R U Z. Arus. Okey, Hakim. Alif, ra, waw, zal. Soalannya Hakim, ada tak huruf-huruf ni yang mempunyai persamaan dengan huruf lain? Ra? Ada Ustaz. Huruf apa Hakim? Zai. Zai. Okey, waw? Waw saya rasa tak ada.
Ada. Apa ya ustaz? Okey. Waw sama dengan va. Okey. Dan zal sama dengan dal. Betul Hakim. Okey Hakim. Huruf-huruf inilah dia tidak boleh menerima huruf lain untuk disambung. Okey. Okey, tolak. Alif tidak boleh menerima sambungan selepasnya. Okey, contoh alif sambung dengan ba tidak boleh. Okey, ingat ya? Okay. Baik. Ingat teknik yang sebenar nama ni? Teknik arus. Arus. Okey, Hakim. Kita okay, terus Ustaz. Dengan permainan kita, Hakim. Boleh, saya tengah semangat. InsyaAllah. Baik, Hakim. Ambil bola yang ada di sana, Hakim. Okey. Okey, Hakim pilih. Baik. Hakim cuba lontarkan bola berkenaan pada sasaran warna yang Hakim nak. Baik. Saya cuba, okay. Ustaz. Silakan, Hakim. Satu, dua, tiga. Warna apa tu, Hakim? Warna merah, Ustaz. Merah. Okey. Maksudnya murid-murid dan Hakim, soalan yang saya akan tanya pada Hakim ialah warna merah. Okey. Hakim, standby. Bersedia? Bersedia, dengan Ustaz. Pen. Okey. Hakim, sila tuliskan perkataan Al-Quran. Okey, Al-Quran. Serapan bahasa Arab yang pertama ialah Al-Quran. Silakan, Hakim. Okey, saya cuba, Ustaz. Silakan. Baik, alif, lam, qaf, ra, hamzah, alif, nun. Okey, Ustaz. Baik, tunjukkan kepada saya, Hakim. Masya Allah, Hakim. Betul tu. Cumanya, Hakim, pastikan alif berada panjang sedikit dan berada seperti ini. Okey. Okay. Nampak, Hakim? Nampak, okay, Ustaz. Sila tulis pada buku baju di sana, Hakim. Okey, baik. Baju. Saya tuliskan. Okey, silakan, Hakim. Okey. Ejaan yang tepat. Terima kasih, Ustaz. Sudah, bagus. Ustaz. Terbaik. Okey, sila tampar di pokok hikmah kita. Okey. Pokok. Jadi, serapan bahasa Arab. Yang pertama betul. Betul, Hakim. Okey. Saya bagi mini love lah dekat Hakim. Terima kasih, Ustaz. Cantik, Hakim. Teruskan, Hakim. Boleh? Semangat ni, Hakim. Warna apa pula, Hakim? Palingan yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Hijau. Bagus, Hakim. Seterusnya ialah perkataan penyembur wuduk. Okey. Okey, Hakim. Teruskan. Macam mana ejaan penyembur wuduk? Kita nak bina perkataan, eh? Baik. Okey, teruskan. Okay. Huruf depan saya bagi. Jom, kawan-kawan. Huruf P sama dengan huruf P. Okey, okay. Pasti. Silap pen tu, Hakim. Okey. Maaf, Ustaz. Baik. Okey. Allahu Akbar. Penyembur wuduk. Okey. Yang ni saya agak keliru lah, Ustaz. Okey, tak apa. Kita buat dulu. Okey. Okey. Penyembur wuduk. Okey. Wuduk. Okey. Ya, Hakim? Dah selesai, Hakim? Tunjukkan kepada saya juga. Betul ke, Ustaz? Mana, Hakim? Tunjukkan saya. Hakim ada dua kesilapan dekat situ. Di mana, Ustaz? Baik. Yang pertama, murid-murid, kesan kesalahan Abang Hakim kita, tiada huruf ra pada penyembur dan wuduk. Wuduk, tiada huruf hamzah. Okey. Okay. Hakim nampak? Nampak, Ustaz. Kesan ada masalah di mana? Ra, okay, dengan hamzah. Baik, Hakim. Tengok jawapan ni. Terus bagi jawapan dekat baju tadi, Hakim. Okey, baik. Saya betulkan jawapannya. Baik, teruskan. Silakan. Okey, baik. Penyembur. Wuduk. Masya Allah. Okey. Betul, Hakim. Selesai, Ustaz. Okey, terus tampal pada pokok hikmah kita. Baik. Hikmah. Pokok hikmah. Kita dah ada dua baju. Betul. Bagus, Hakim. Baik, teruskan, Hakim. Warna sukaan Hakim dengan balingan juga, Hakim. Okey, jom, kawan-kawan. Hijau. Betul, Hakim? Ke kuning? Lebih kepada hijau, Ustaz. Baik. Kalau lebih kepada hijau, perkataan berikutnya ialah kain ihram. Kain ihram. Okay, Hakim, teruskan. Mengeja perkataan kain ihram. Okey, jom kawan-kawan bantu saya. Kain ihram. Baik. Kain ihram. Okey. Baik, selesai, Ustaz. Ya, mana jawapannya? Okey, jom kita tunjukkan kepada Ustaz. Okey. Baik. Hakim, jawapan Hakim sebenarnya betul tapi ada salah. Di mana, Ustaz? Kedudukan huruf hamzah. Alamak. Kedudukan huruf hamzah terletak jawapannya di sini. Okey. Kain ihram. Hamzahnya
di bawah. Okey. Okay. Bagi jawapan yang sebenar. Baik. Salin semula, tampal. Okey, jom kawan-kawan kita betulkan kesalahan kita. Kain ihram. Okey. Baik ustaz, jadi dah menjawab beberapa persoalan yang diajukan ustaz. Ya. Jadi apakah rumusan ringkas ustaz untuk pembelajaran kita hari ini? Okey Hakim, alhamdulillah pertama sekali kita dah belajar mengenal perkataan-perkataan bahasa Arab ataupun perkataan pinjaman bahasa Arab yang ada dalam bahasa Melayu kita, Hakim. Betul kan, Hakim? Betul. Yang kedua, kita dah tahu sebutan menyebut, okey, menyebut perkataan serapan bahasa Arab dengan betul yang berada dalam bahasa Melayu kita. Dan yang ketiga, Hakim, Hakim dah berjaya menulis perkataan-perkataan serapan bahasa Arab dengan terbaiklah, Hakim. Oleh kerana itu, Hakim, saya nak bagi dua mini cinta. Terima kasih, Hakim. Ustaz. Dan bagaimana ustaz menilai saya punya prestasi hari ini, ustaz? Hakim, kalau dua mini cinta, saya tambah lagi dua tu, Hakim. Jadi empat. Ya. Okay. Maksudnya semua OJT yang kita rancang pada hari ini berjaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey ustaz. Baik. Di manakah murid-murid kita boleh dapatkan bahan rujukan? Baik, murid-murid semua dan juga Hakim, semua yang saya kongsikan pada hari ini insya-Allah boleh dapat di pelantar delima KPM. Jangan lupa untuk layari pelantar delima KPM ya. Okey, baik. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Zul Azhar Abdul Kadir dan juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Zaini Zainal Abidin, dan kepada kawan-kawan yang menonton. Saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Saya Lokman Hakim, mohon izin undur diri. Ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Serapan bahasa Arab, buku doa, doa, dal, ain, alif, hamzah, doa. Perkataan serapan bahasa Arab, menyembur wudu, waw, dal, waw, hamzah, wudu, menyembur wudu. Kataan pinjaman bahasa Arab, sabun, sod, alif, ba, waw, nun, sabun. Alat pengira tawaf, tawaf, to, waw, alif, fa, tawaf. Kain ihram, ihram, alif, ha, ro, alif, mim, ihram, kain ihram. Tabung infak, infak, alif, no, fa, alif, qaf, infak. Didik TV KPM.